Assalamualaikum and hai semua. Selamat datang ke podcast 3 gadis dan 1 kisah. Okay, kita akan memperkenalkan diri masing-masing dahulu. Apa nama awak? Hai, nama saya Umairah. Hai, nama saya Siti Umairah. Nama awak? Hai, nama saya Pujit Atika. Okay, kita akan membincangkan satu topik yang besar iaitu bila Islam singgah. Okay, yang pertama kalinya kita akan mengetahui topik apa yang kita akan bawa kali ini. Apa topik yang pertama Umairah? Topik kita yang pertama iaitu konsep Alam Melayu dari sudut sejarah dan budaya. Okey, topik yang kedua. Topik yang kedua ialah teori-teori utama kedatangan Islam ke Alam Melayu. Okay. Topik yang terakhir sekali ialah analisis peribadi tentang teori yang paling diyakini berdasarkan sumber sahih. Okey, topik yang pertama kita akan mulakan sebentar lagi. Okey, Umai. Apa yang awak berpendapat tentang topik yang pertama ini? Okey, pada pendapat saya uh, konsep alam Melayu dari sudut sejarah yang pertama dia merupakan tamadun Melayu di Nusantara kerana alam Melayu ni terdapat juga nama-nama lain seperti Kepulauan Melayu, Gugusan Kepulauan Melayu, Indonesia, Tanah Jawi dan juga Nusantara. Uh, selain itu, alam Melayu ni juga merangkumi tiga aspek yang berbeza. Oh. Yang pertama, ras. Yang kedua, kebudayaan. Yang ketiga, bahasa. Okey, korang tahu tak ras ni apa? Tak tahulah, tahu tak? Tak. Rasmi ni dia merupakan satu kumpulan genetik yang mempunyai ciri-ciri fizikal yang hampir sama. Manakala bahasa pula merupakan sistem komunikasi untuk kita berhubung. Macam kita, kita kan guna bahasa Melayu untuk berkomunikasi kan? Sebab bahasa Melayu ni bahasa rasmi negara kita. Ah, oh, benar sekali. Selain itu, ras kebudayaan pula dia merangkumi keluarga bahasa di Melayu Indonesia yang merangkumi Jawa, Sunda, Madura dan juga Aceh. Selain itu juga, konsep alam Melayu menurut budaya pula dia merangkumi uh, bahasa, tulisan, persuratan, kepercayaan dan adat dan juga seni. Alam Melayu ni dia terkenal dengan seni mempertahankan diri dan juga pembuatan gangsa sejak dahulu lagi kerana ia merupakan ciptaan asli alam Melayu. Hmm. Uh, selain itu terdapat juga nilai-nilai serumpun di alam Melayu seperti gotong-royong. Macam kita sekarang kan, kita ada program gotong-royong Madani. Uh, manakala dari seni uh, persembahan pula, kita terdapat wayang kulit di Kelantan dan juga Pulau Jawa. Okey, aku pula pendapat putri. Okey, pada pendapat saya pula. Um, alam Melayu ni bila kita cakap pasal alam Melayu, orang mesti terfikir pasal tanah Melayu saja. Padahal alam Melayu ni dia meluas tau. Hmm. Hmm. Dia termasuk Indonesia, Filipina dan juga Thailand. Dari segi sejarah pula, um, alam Melayu ni dia terkenal dengan pusat perdagangan. Sebab hmm. apa? Sebab alam Melayu ni dia ada tanah yang strategik. So kita kaya dengan sumber alam. Contohnya apa korang tahu? Tak tahu. Macam hmm. Rumpah Ratus. Hmm. Oh. Yeah, yeah, yeah. Uh, jadi ramailah pedagang daripada Arab, Cina dan juga Arab datang untuk berdagang. Hmm. Dari sudut budaya pula, um, memang kita tak sama dari segi pemakaian. Tapi hmm. ada asas budaya yang sama je dengan alam Melayu lain. Contohnya, adat merisik, uh, akad perkahwinan, bertunang. tu semua sama je dengan uh, alam Melayu lain macam Indonesia dan Brunei. Kalau korang tengok, um, dia orang punya perkahwinan sama je dengan alam Melayu. So, yeah. Uh, apa yang saya nak cakap di sini, adat masih sama walaupun kita berada di lokasi yang berbeza. Mm. Okey, apa pula pendapat Mayra? Hmm, apa pendapat Mayra? Dia okay, mesti saya tanya kan. Okey, sebenarnya apa pendapat saya? Saya membuat kajian yang bahawa ada beberapa yang berpendapat bahawa Melayu ni sebenarnya berasal dari perkataan Sanskrit. Mm. Tahu Tak Sanskrit? Ah, ha, Okey, apa yang diertikan bahasa, uh, bukan bahasa tetapi Melayu dalam perkataan Sanskrit? Melayu ni sebenarnya bererti bukit atau tanah yang tinggi tau. Hmm. Unik tak? Unik. Sebenarnya kita tak tahu pun kan sebenarnya. Ya. Yeah. Okay. Yang kedua pula, tahu tak pemakaian kita batik? Hmm. tahu tak? Sebenarnya batik ni bukan sahaja ada di tanah Melayu tetapi juga ada di Indonesia dan Brunei. Tapi selalunya hmm. terkenal dekat tanah Melayu dan Indonesia je. Okey pakaian batik ni korang pernah tengok tak sebenarnya? Pernah. Sila kena ambil tahu. Kat tanah Melayu ni terkenal dengan batik. Topik yang kedua yang kita akan bincang ni mempunyai banyak teori dan pendapat masing-masing. Okey, teori yang pertama yang kita akan dengarkan ialah Pumai. Okey, okay, teori yang pertama kita akan bincangkan kedatangan Islam ni dari tanah Arab. Okey daripada oh, pendapat main saya hmm, okey kita mula Dari pendapat saya a uh, teori kedatangan Islam dari tanah Arab ni dia sangat lah kerana sejarah kedatangan uh, orang Arab ke alam Melayu ataupun di panggil Nusantara dia bermula sejak awal lagi kerana mereka ni mm, sangat sinonim dengan hubungan perdagangan kan. Hmm mestilah. Mereka datang alam Melayu untuk berdagang berdagang 400 dan sebagainya. Mereka uh, bertapak ke alam Melayu daripada terjalinnya hubungan perdagangan uh, selain itu uh, agama Islam ni juga telah dipelukori oleh kerajaan Bani Umayyah di alam Melayu ni. Uh, namun begitu, uh, Islam telah muncul sejak awal lagi menurut Zulkifli Harun pada tahun 2015. Dalam catatan sejarah juga, orang Arab ni dia menjadi orang tengah antara orang pedagang Eropah dan juga orang pedagang dari Asia iaitu India. Mereka juga berlayar dari tanah Arab ke China dan melalui Nusantara dalam penyebaran agama Islam ini. Selain itu, menurut John Crawford dalam buku beliau yang bertajuk History of the Indian Archipelago, uh, Islam ni dia muncul dengan Uh, dia muncul pada abad ke-7 hingga ke-10 masihi di bawah pemerintahan kerajaan Bani Umayyah dan juga Bani Abbasiyah. Selain itu, uh, terdapat juga teori yang mengatakan orang Arab Islam ini telah bertapak di Sumatera pada abad ke-7. Mereka juga telah membina perkampungan di barat Kepulauan tersebut. Namun, terdapat juga tokoh yang berpendapat iaitu Zulkifli Harun pada tahun 2015. Uh, beliau berpendapat bahawa uh, Islam ini juga tersebar atas golongan Syiah di Kepulauan Sila dan juga Sulu, Sulawesi dan juga Kalimantan. Okay. Beberapa sarjana berpendapat bahawa kedatangan Islam ke alam Melayu ni datangnya daripada pedagang India. Terdapat teori yang berpendapat bahawa agama Islam datang ke alam Melayu asalnya dari India. Pendapat ni diutarakan oleh uh, sarjana Barat iaitu Snow Hugronche dan Ooh. Brian Harrison. Okey, mereka berdua ini berpendapat bahawa pedagang Islam yang bermukim di Gujarat dan Malabar Uh, teori ini diperkuatkan lagi dengan penemuan batu nisan di Pasai pada tahun 1428 Masihi dan di pada tahun 1419 Masihi. Itulah bukti bahawa uh, kedatangan Islam ni berasal daripada India. Kerana penemuan batu nisan tersebut serupa dengan batu nisan di Gujarat tau. Rupa fizikalnya sebijik dengan Gujarat. Menjadi bukti bahawa kedatangan Islam ni telah, telah wujud pada awal tahun kurun 15 Masihi. Menurut Muhammad Jamil bin Mukmin 2014, teori kedatangan Islam ni berasal daripada Bengal Coromandel Ya. Teori ini diutarakan oleh SQ Fatimi, uh, Senuk Hugranja. Menurut SQ Fatimi ini, kedatangan Islam ini berasal daripada Bengal. Kerana Bengal ini merupakan uh, tempat yang menerima agama Islam yang terlebih dahulu berbanding Gujarat dan Malabar. Hmm. So, Bengal ini membawa mazhab syafi'i hmm. yang bersamaan dengan mazhab yang umum di Alam Melayu, lah Gujarat dan Malabar membawa bertanggungjawab membawa agama Islam ke Alam Melayu kerana mereka membawa mazhab an-Hanafi, tak mazhab an-Hanafi. Mm, Sebab no, no. Alam Melayu ni kita menggunakan mazhab syafi'i. Mm, yeah. Okey, kita akan berpindah kepada pendapat Kucing. Okey, pada pendapat saya, teori kedatangan Islam ni daripada China. Okey, kenapa? Okey, ni yang menarik ni. Okey, pada 1953, ada satu penemuan batu nisan yang dah lama yang dicumpai di Pahang. Penemuan ini jelas menunjukkan bahawa sebelum ke abad 13 lagi Islam telah sampai ke kawasan Pantai Timur Tanah Melayu. Oh boleh uh, hubal Cina. Dan itu semasa Melaka tengah naik ada satu rombongan yang dibawa oleh Laksamana Cheng Ho. kenal tak Laksamana Cheng Ho? Tak kenal. So Cheng Ho ni seorang Cina Muslim yang datang untuk hubungan diplomatik dengan Melaka. Jadi oh. nak dikatakan Cina dengan Melaka ni memang betul-betul rapat lah. So hmm. jadi tak. tak mustahil yang Laksamana Cheng Ho tu menyampaikan agama Islam ke tanah Melayu semasa hubungan diplomatik dan juga uh, perdagangan hmm. melalui apa perkahwinan. So pedagang-pedagang oh. yang datang ke Melaka tu um, dia um, mestilah mereka nak kena kenalkan kan yeah, kekeluargaan. Dari situlah agama Islam berkembang di Melaka dan Tanah Melayu. Okey, dah sampai ke topik yang terakhir yang paling dinantikan oleh kami semua iaitu analisis peribadi yang paling diyakini. Yang pertama akan disampaikan oleh teori Umay. Apa itu teori yang nak disampaikan sangat ni? Okey, saya akan mulakan saya nak buktikan bahawa teori kedatangan Islam ke alam Melayu ni memang benar-benar dari tanah Arab. Hal ini dikatakan demikian kerana Zulkifli Harun pada tahun 2015 sendiri kata yang agama Islam ini memang datang daripada tanah Arab. Dia bukti yang paling dominan lah berbanding daripada India ke China ni. Okey, selain itu terdapat asas-asas yang menunjukkan agama Islam ini dari tanah Arab kerana kita kita mempunyai persamaan mazhab fiqh Imam Asyafi'i. Okey, selain okay. itu juga menurut Muhammad Jamil Mukmin pada tahun 2014 kita ni mempunyai persamaan tulisan Jawi dan juga tulisan Arab. Kita kan baca Al-Quran Kita so, sentuh tulisan Okay ha, Dekat kedah ni kan Terdapat banyak papan iklan Yang menggunakan tulisan Jawi Okay Selain itu terdapat juga Pendakwah yang menyebarkan Agama Islam Yang bernama Syed Abdul Aziz Di Merah Silu Okey, Tambahan lagi Menurut Syed Muhammad Naqib Al-Atas Penulisan yang bercorak keagamaan ni Kebanyakannya memang diambil rujukan dan juga penulis-penulis Dari Arab bukan dari India ataupun China. Ini dikatakan oleh H. Saifullah pada tahun 2010. Ini membuktikan bahawa kedatangan Islam ke alam Melayu telah bermula sejak abad ke-7 hingga ke-10 Masih oleh orang Arab sendiri kerana mereka telah bertapak di Nusantara pada ketika itu. Okay, teori India ni sebenarnya lagi kukuh daripada China ataupun Arab. Okay. Yang pertama, batu bersurat di Terengganu pada tahun 1303. Kenapa saya cakap batu bersurat ni? Sebab tulisan dia, gaya seni hat dia, sebiji macam dekat India. Batu nisan di Melaka Pasai dan Perlak sebiji macam ukiran dan seni bentuk di Kujarat. Kenapa saya cakap macam tu? Kenapa? Sebab kat Kujarat pun ada batu nisan yang macam dekat Pasai dan Perlak dan Melaka. Ooh. Cara seni bentuk dia, cara ukiran dia sebiji. Apa orang putih kata? Copy paste design. Okey, yang ketiga, ada catatan China-China yang terdahulu yang mengatakan pedagang India ni berdagang sambil membawa ajaran Islam di alam Melayu. Tambahan pula, jangan terlupa sekarang ni ada juga komuniti India Muslim yang membuka restoran mamak. Tahu tak mama? Tahu. Ha, favorite kan? Jadi, kenapa nak kata Islam ni bukan berasal daripada India? Teori saya ni sangat kukuh. Sebab sampai sekarang kita boleh lihat orang orang Melayu yang beragama Islam ni sangat menggemari makanan mama. Terus teranglah saya lebih percaya teori daripada Cina. Yang Cina tu yang menyebabkan kedatangan Islam lah kat alam Melayu ni. Okey. Okay. Pertama sekali, saya ada bukti fizikal. Ah, uh, bukti, fizikal bukti fizikalnya ialah batu nisan yang dijumpai sebelum abad ke-13 lagi. Oh, Jadi, wow. terlalu daripada Uh, daripada Arab, daripada India. Maksudnya okay. banyak lagi lah Banyak lah. Bukan dari catatan dan website-website yang korang jumpa lah kat Google. Okay. Korang boleh pergi sendiri sebab batu nisan tu masih ada di Pahang. Wah. Ah. Seterusnya, yang kedua ialah hubungan diplomatik yang Melaka ada dengan China. Okay. Saya ada hubungan diplomatik. Macam korang, saya rasa tak ada kot. Siapa Just pedagangan saja. Yang menjalinkan ialah Laksamana Cheng Ho yang bawa rombongan yang besar-besaran ke Melaka. Jadi, uh, Laksamana Cheng Ho tu sendiri ialah Muslim. Jadi, hmm. mestilah dia menyampaikan agama Islam ke Melaka. Oh, okay. Yang ketiga pula, saya nak tunjukkan kepada teori-teori korang berdua. Okay, macam teori Arab, memang dia mengatakan Arab ni lebih awal lah berbanding India dengan China. Tapi okay. ada ke bukti yang sangat ukuh? Dia kurang dan terhad. Yes, I... Macam teori awak, um, uh, Mayra, teori awak mengatakan bahawa batu nisan, okay, batu yes, nisan I... tu dijum, nisan, okay. dijumpai di mana? Di Pasai, Melaka pula. Okay. Okay, tapi batu nisan tu sangat terhad, tak sama dengan batu nisan yang dijumpai oleh saya yang mirip dengan batu nisan di China. Dengan lebih tu. banyak okay, berbanding dengan batu nisan Mayra. Ha, jadi okay. saya terus teranglah yang saya lebih percaya teori kedatangan agama Islam ni daripada Cina. Okey okey. Okay. berakhirlah sudah topik kita pada hari Hati. ini. Okey. Kita sebenarnya tak berdebat debat pun. Yeah. Sejarah yeah. benar sekali. Sejarah sebenarnya jadi yang salah, jadi yang jari betul, betul. Semuanya bebas. Berbebas. Sama ada nak percaya dengan teori Arab ataupun teori India ataupun yang terakhir sekali teori Cina. Sebenarnya banyak lagi teori yang terdapat yang korang boleh kaji sendiri. Ferasi apa satu? Sila komen. Sila komen, like dan share. Bye bye. bye.